Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone. So, hari ini Ana nak ceritakan tentang kisah Alqamah. Kisah Alqamah. Okay, Alqamah ni adalah seorang pemuda. Dia seorang pemuda yang dia beribadah, rajin solat, banyak selalu berpuasa, suka bersedekah, seorang yang zuhud pada akhirat dan suka menuruti apa yang Nabi SAW perintahkan. Okay, itu pada suatu hari Allah takdirkan Alqamah ni jatuh sakit yang mana sakit yang sangat tenat lah, sampaikan sakit yang boleh hampir dia meninggal dunia lah. Dan Alqamah tidak boleh nak ke mana-mana pun. Alqamah menyuruh isterinya untuk memberi khabar kepada Rasulullah SAW. Apabila Rasulullah SAW dapat tahu Alqamah sakit, bila Rasulullah SAW mendapat tahu Alqamah ni sakit tenat, Allah utuskan Ammar bin Yasir dan Bilal bin Rabah untuk pergi ke rumah untuk menjenguk Alqamah di rumahnya. Okey, Nabi SAW bersabda, pergilah ke rumah Alqamah dan talkinkanlah untuk mengucap. Nabi SAW bersabda, pergilah ke rumah Alqamah dan talkinkanlah untuk mengucapkan la ilaha illallah, itu kalimah syahadah. Maka Ammar dan Bilal pun berangkatlah ke rumah Alqamah. Dan apabila mereka sampai ke sana, Alqamah berada dalam keadaan sakratul maut. Apabila Ammar dan Bilal nampak keadaan Alqamah, mereka terus cepat-cepat bergegas untuk mentalkinkan atau menuntun Alqamah untuk segera mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah. Namun Alqamah suka untuk mengucapkan kalimah syahadah tersebut. Lisan Alqamah ataupun mulut Alqamah ni seperti kaku, yang mana Alqamah ni tidak mampu nak mengucapkan kalimah syahadah, nak sebut apa-apa tidak boleh. Lalu Ammar dan Bilal pun pulanglah ke rumah untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW dan memberitahu Alqamah suka untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah itu. Terusnya Rasulullah SAW pun bertanyalah kepada Ammar dan Bilal, adakah Alqamah ni masih mempunyai kedua orang tuanya? Dan salah seorang mereka menjawab, wahai Rasulullah, Alqamah masih mempunyai seorang ibu yang sudah tua. Kiranya ada ibu sahajalah, tak ada bapa dah. Okey, Rasulullah SAW pun bersabdalah, katalah kepada ibu Alqamah, jika dia masih mampu untuk berjalan menemuiku, maka datang kemari. Namun jika tidak mampu, maka biarlah aku ke sana. Pada cerita, Ammar dan Bilal bin Rabah menemui ibu Alqamah dan menyampaikan pesanan Rasulullah SAW tersebut pada ibu Alqamah. Dan ibu Alqamah pun berkatalah, biarlah aku yang lebih berhak dan pantas untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW, kata ibu Alqamah. Dan kemudian ibu Alqamah pun mengambillah tongkatnya dan berjalan menemui Rasulullah SAW. Setelah kedua-dua berjumpa, Rasulullah SAW pun bersabdalah, Rasulullah SAW bersabda apa? Rasulullah SAW bersabda, jawablah pertanyaanku dengan jujur. Seandainya engkau berbohong, akan datang wahyu daripada Allah Ta'ala yang sendiri akan memberitahu hal itu kepadaku lah. So ibu Alqamah pun jujurlah kepada Rasulullah SAW, jawab apa yang Rasulullah tanya. Dan Rasulullah pun tanyalah ibu Alqamah, bagaimana sebenarnya keadaan puteramu Alqamah itu. Dan ibu Alqamah pun menjawab, wahai Muhammad, anakku ni rajin mengerjakan solat, banyak berpuasa, senang sekali untuk bersedekah lah. Lalu Nabi SAW bersabda, wahai ibu, lalu bagaimana perasaanmu terhadapnya? Ibu Alqamah pun menjawab, wahai Nabi Allah, sebenarnya aku menyimpan amarah terhadap
anakku kerana dia lebih mengutamakan isterinya berbanding aku. Ditambah lagi dia durhaka kepada aku. Rasulullah SAW bersabda, wahai ibumu, sesungguhnya kemarahanmu telah menghalat lisan Aqamah. Wahai ibumu, sesungguhnya kemarahanmu telah menghalang lisan Aqamah sehingga dia tidak mampu untuk mengucapkan kalimah syahadah la ilaha illallah yang ditalqikan oleh amal biasa dan bila birabah itu. Faham tak? Maka Rasulullah pun bersabdalah kepada ibu Aqamah, maka sekarang pergilah engkau untuk mengumpulkan kayu bakar yang sangat banyak. Ibu Aqamah pun tertanya-tanya, berasa pelik. Wahai Rasulullah, untuk apa aku mengumpulkan kayu bakar yang banyak? Rasulullah SAW bersabda, aku akan membakar Aqamah di hadapan. Rasulullah SAW pun bersabda, aku akan membakarnya itu Aqamah di hadapanmu. Si ibu berkata, jangan wahai Rasulullah, aku tidak sanggup jika engkau melakukan hal itu di hadapanku. Kiranya ibu Aqamah sangat rasa sedih, tidak sanggup lah kan anaknya. Dan Rasulullah SAW pula bersabda lagi, wahai ibu, sesungguhnya azab Allah akan lebih pedih dan lebih lama jika lebih pedih dan lebih lama untuk anakmu Al-Qamah. Tetapi jika engkau ingin agar Allah mengampunkan dosa Al-Qamah, maka maafkanlahnya seikhlas hati. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, solat, sedekah dan puasanya itu tidak memberi manfaat kepadanya di akhirat jika engkau masih menyimpan amarah kepadanya. Kemudian ibunya Aqamah berkata, wahai Rasulullah, Allah sebagai saksi serta semua kaum muslimin yang ada di sini bahawa aku telah redha dan memaafkan semua kesalahan anakku Aqamah. Mendengar kesaksian daripada ibunya Aqamah, Rasulullah SAW bersabda. Rasulullah SAW bersabda apa? Rasulullah SAW bersabda, wahai Bilal, pergilah engkau ke rumah Aqamah dan kemudian lihatlah apakah Aqamah sudah dapat mengucapkan syahadah la ilaha illallah ataupun belum. Barangkali ibunya Aqamah ini mengucapkan sesuatu yang bukan dari hatinya. Barangkali dia hanya malu kepadaku. Lalu bila birabah pun pergilah ke rumah Aqamah, dan benar bila sendiri mendengar Aqamah mampu mengucapkan kalimah syahadat la ilaha illallah. Kemudian Bilal pun langsunglah kembali ke rumah untuk berjumpa dengan Rasulullah SAW dan berkata, wahai orang-orang semua, sesungguhnya kemarahan ibunya Al-Qamah telah menghalangi lisannya sehingga tidak boleh mengucapkan kalimah syahadah la ilaha illallah. Dan kemudian redha ibu Al-Qamah yang telah memaafkan Al-Qamah menjadikannya mampu untuk mengucapkan kalimah syahadah tersebut. Tak lama kemudian Al-Qamah pun meninggal dunia. Kemudian Rasulullah SAW pun melihatnya dan memerintahkan agar dia dimandikan, kemudian dikafani. Dan setelah itu jenazah Al-Qamah disolatkan dan jenazah Al-Qamah juga dikuburkan. Dan akhir cerita, Rasulullah SAW pun bersabdalah kepada seluruh kaum Muhajirin dan Ansar lah,
di kubur Alqamah itu. Apa yang Rasulullah SAW bersabda kan? Rasulullah SAW bersabda, wahai kaum muhajiri dan ansar, barang siapa yang melebihkan isinya daripada ibunya, maka dia akan mendapat laknat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, daripada para malaikat serta seluruh manusia. Allah tidak akan menerima amalannya sedikit pun kecuali dia bertaubat, dia berbuat baik kepada orang tuanya. Allah tidak akan menerima amalnya sedikit pun kecuali dia bertaubat, dia mahu bertaubat, berbuat baik kepada orang tuanya dan meminta keredaannya, kerana redha Allah tetap pada ibunya, itu orang tua, dan kemarahan Allah terletak pada ibunya, itu orang tua kita. Wallahu alam. Okey, Ana minta maaf seandainya kisah si Rohana ini ada salah apa, dan Ana cerita berdasarkan apa yang Ana faham lah, dan Ana cuba hafal dan ingat. Okey, saya daripada Ana minta maaf saya silap dan semoga bermanfaat. Jadikanlah sebagai pengajaran untuk kita. Okey, Assalamualaikum semua, selamat berpuasa.